Selat Bah. Bah. Selat Selaku. Selat Selaku. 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 Saku. Saku. Saku il kudo. Nambu wa iri beko. Pala. Uyo. Amma bilti kata man bila. Bilti lani na. Buat le. Bilti la. Saku nadi. Saku. Guru kaki. Bada. Kami kaki kaki. Anak beran kita kaki. Ini tuh ada belum? Ada sih deh. Ini mah kulit apa? Awalnya tapi.